Keselamatan jemaah haji sentiasa menjadi keutamaan kerajaan dan tabung haji. Komitmen dinyatakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Dr. Muhammad Naim Mohtar. Kerajaan dan TH bekerjasama rapat dengan Kerajaan Arab Saudi, khususnya Kementerian Haji dan Umrah, bagi memastikan kelancaran perjalanan jemaah haji Malaysia. Harapan saya, okay, dengan keadaan sekarang, macam saya sebut tadi, apa yang penting untuk jemaah haji, dengan niat yang kita ada untuk menunaikan haji, kita sama-sama doakan Allah mudahkan dan beri keselamatan kepada kita. Dalam masa yang sama, saya tekankan tadi, jemaah-jemaah haji ini perlu hadir khusus ini. Jangan bila tengok apa yang berlaku dekat Iran, dengan Iran dengan Israel, dia kata dah tak perlulah nak pergi khusus haji dan ni, sebab tak tahu jadi ke tak jadi, tak. Itu kita letakkan belakang. Itu serahkan kepada kerajaan yang untuk menentukan kebajikan dan keselamatan jemaah haji. Beliau turut memaklumkan hampir 600 petugas TH akan digerakkan ke Arab Saudi bagi memudahkan urusan para jemaah haji. Kesemua petugas telah diberikan kursus sebagai persediaan.